السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد مسلمين مسلمة سابن بدنار إكيم رحمة الله سبحانه وتعالى Marilah sama-sama kita mulakan pagi kita dengan memanjatkan setinggi Di atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita khususnya nikmat iman dan Islam dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita menerima segala amal ibadah kita mengampunkan segala dosa kesalahan dan kesilapan kita dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala kita telah sampai pada ayat yang ke-182 daripada surah Ali Imran Allah berfirman A'udhu billahi minasyaitanir rajim ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد yang bermaksud azab seksa -se yang demikian itu ialah disebabkan perbuatan yang telah dilakukan oleh tangan kamu sendiri dan ingatlah sesungguhnya Allah tidak sekali-kali berlaku zalim kepada hamba-hambanya muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Ayat ini adalah sambungan daripada ayat yang telah lalu. Allah Subhanahu wa taala menempelak golongan Yahudi yang mengatakan sesuatu yang batil tentang Allah Subhanahu wa taala, menganggap dan mengatakan bahawa Allah taala itu fakir dan mendakwa diri mereka golongan Yahudi orang-orang yang kaya. Dan kemudiannya Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada mereka bahawa apa yang akan tertulis apa yang akan direkodkan ialah kata-kata dusta itu di samping sikap dan tindak tanduk mereka yang sanggup membunuh para anbiya sejak dahulu lagi dan Allah menyatakan semua itu akan mengundang azab yang Allah akan timpakan ke, ke atas mereka pada hari kiamat kelak dan Allah nyatakan dalam ayat ini bahawa azab yang pedih itu azab yang Allah Subhanahu wa taala tentukan sebagai balasan kepada mereka itu adalah bima qaddamat aydikum disebabkan apa yang telah dilakukan oleh tangan-tangan mereka sendiri iaitu kata-kata dusta mereka perbuatan mereka dan ini adalah suatu ayat yang mengandungi hikmah dan kebijaksanaan serta keadilan Allah Subhanahu wa taala bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengazab Sesiapa pun melainkan orang itu atau golongan itu berhak untuk diazab. Bermaksud Allah Subhanahu wa taala tidak melakukan sebarang bentuk kezaliman walaupun sebesar zarah. Dan perkataan zalika ataupun ismul isyarah di sini merujuk kepada azab yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala yang pasti akan dirasai oleh golongan Yahudi di dalam neraka nanti dan disebut di dalam ayat ini juga aidikum merujuk kepada maksud tangan-tangan dan maksud tangan-tangan di sini ialah diri-diri mereka dan disebut tangan sebagai mewakili diri untuk menyatakan bahawa perlakuan itu atau perbuatan itu dilakukan oleh satu anggota yang namanya tangan dan bila disebut tangan bermaksud keseluruhan tubuh badan manusia itu kerana kebanyakan perbuatan kebanyakan perlakuan itu dilakukan dengan tangan maka ia adalah suatu simbolik untuk menunjukkan bahawa tidak ada suatu azab pun yang Allah taala timpakan ke atas golongan Yahudi mahupun kepada mana-mana hamba-Nya kepada manusia semuanya melainkan akibat daripada perbuatan tangan-tangan mereka sendiri muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala digambarkan juga dengan perkataan zallam... bermaksud sangat zalim kerana ia dalam suatu sirah dia panggil siratul mubalarah untuk menyatakan bahawa perbuatan menghukum seseorang tanpa dosa atau tanpa kesalahan adalah perlakuan yang sangat zalim maka Allah subhanahu wa ta'ala maha suci daripada semua itu dan apabila dinafikan Allah Subhanahu wa taala itu berlaku zalim maka pada masa yang sama memberi maksud Allah Subhanahu wa taala itu maha adil dalam memberikan hukuman kepada hamba-hambanya muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala mari kita berpindah pada ayat yang ke-183 daripada surah Ali Imran ini Allah berfirman اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين قالوا ان الله عهد الينا الا نؤمن لرسول حتى ياتينا بقربان تاكله النار Qul qad رُسُلٌ rusulun min qabli bil bayyinati wa bil ladhi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin yang bermaksud orang-orang Yahudi itulah yang berkata sebenarnya Allah telah perintahkan kami supaya kami jangan beriman kepada seseorang rasul sehingga ia membawa kepada kami kurban yang dimakan api katakanlah wahai Muhammad sesungguhnya telah datang kepada kamu beberapa rasul dahulu daripadaku dengan membawa keterangan-keterangan yang ini mu'jizat yang nyata dan dengan kurban yang kamu membunuh mereka jika kamu orang-orang yang benar dalam yang kamu dakwaan dakwakan itu muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala satu lagi kejelekan sifat dan peribadi golongan Yahudi didedahkan di dalam ayat ini. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa golongan Yahudi yang hidup bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika di Madinah yang diceritakan di dalam ayat ini seperti Ka'ab bin Al-Ashraf, Finhas bin Azura, Huyai bin Ahtab dan lain-lain. Disebutkan bahawa mereka ini telah datang bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengungkapkan kata-kata ini lalu Allah rakamkan dia dalam ayat yang sedang kita bicarakan ini bermaksud sesungguhnya azab kami ini kata Allah yang pedih ini dan mengungkapkan kata-kata ini lalu Allah rakamkan dia dalam ayat yang sedang kita bicarakan ini bermaksud sesungguhnya azab kami ini kata Allah yang pedih ini akan menimpa mereka iaitu golongan Yahudi yang mengatakan bahawa sesungguhnya Allah itu fakir dan kami golongan Yahudi adalah golongan yang kaya azab itu juga akan menimpa golongan yang mengatakan bahawa sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada kami di dalam Taurah dan berpesan kepada kami agar kami tidak percaya dan tidak mengiktiraf mana-mana rasul yang mendakwa bahawa dia adalah pesuruh Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga ia menyatakan kepada kami atau membawakan kepada kami dengan suatu korban yang dilakukan kerana Allah lalu akan diturunkan daripada langit api yang akan memakan korban tersebut maka sekiranya dia melakukan yang demikian maka benarlah dia dalam mendakwa dirinya sebagai pesuruh Allah Subhanahu wa taala muslimin muslimat yang dirahmati Allah maka apakah sebenarnya maksud atau tujuan mereka golongan Yahudi ini di sebalik kata-kata dusta ini jawapannya ialah kerana mereka ingin menzahirkan di hadapan manusia agar ma, agar manusia melihat mereka agar, agar manusia menganggap mereka golongan yang yang patuh dan berpegang kepada janji Allah Subhanahu wa taala agar mereka dapat berpura-pura di hadapan manusia bahawa mereka bukanlah tidak mahu beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam disebabkan hasad ataupun dengki terhadap baginda akan tetapi mereka iaitu golongan Yahudi tak tidak mahu beriman dengan baginda kerana baginda tidak membawakan sesuatu mukjizat yang dibawakan atau pernah dibawakan oleh para par oleh para anbiya sebelum baginda SAW alaihi wasallam maka dengan itu mereka terlepas ataupun tidak bersalah sekiranya mereka tidak beriman dengan baginda nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana pada dakwaan mereka Muhammad itu bukanlah nabi yang sebenar kerana tidak tidak membawakan seperti apa yang diminta oleh mereka Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala maka tidak syak lagi kata-kata ini sangat batil sangat salah kerana membawakan mukjizat dalam bentuk yang dimaksudkan itu dalam bentuk korban binatang yang dikorbankan lalu turun api daripada langit menyambar korban tersebut walaupun ia ataupun sekiranya ia mukjizat kepada rasul ia tidak semestinya menjadi mukjizat kepada semua rasul kerana ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, bukti-bukti Allah Subhanahu wa taala dalam menyatakan kebenaran risalah para rasul itu adalah pelbagai adalah rencam bentuknya pelbagai cara dan pelbagai kaedah yang Allah Subhanahu wa taala sahaja yang menentukan ia maka mukjizat yang berbentuk sedemikian adalah mukjizat bagi sesetengah rasul dan bukan mukjizat bagi semua rasul kerana itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyanggah dakwaan mereka itu dengan firman-Nya qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinat wa bil ladhi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin katakan pada mereka balaslah Permintaan mereka itu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya kamu telah didatangi oleh ramai rasul sebelumku dengan bentuk dengan pelbagai bentuk mukjizat yang menjadi bukti kebenaran mereka dan risalah yang dibawa oleh mereka yang semuanya itu membuktikan bahawa mereka tidak berdusta dalam dakwaan mereka sebagai utusan Allah subhanahu wa taala dan termasuklah mukjizat yang kamu minta daripada aku untuk kubawakan itu namun mengapa persoalannya mengapa kamu bertindak membunuh mereka semua setelah mereka bawakan kepadamu mukjizat-mukjizat yang hebat itu sekiranya kamu benar dalam dakwaan kamu bahawa kamu adalah golongan yang mengikuti dan taat kepada yang hak dan kebenaran golongan yang taat kepada pusuruh-pusuruh Allah mengapa kamu membunuh mereka semua itu muslimin muslimat yang dirahmati Allah ini merupakan suatu sanggahan yang hebat terhadap golongan Yahudi untuk membuktikan betapa mereka ini golongan yang suka berdusta dalam apa jua yang mereka katakan dan berdusta dalam apa jua tindakan mereka kerana sikap mereka, perbuatan mereka yang sanggup membunuh para ambia setelah para ambia itu membawakan bukti-bukti dan mukjizat-mukjizat yang jelas dapat dilihat oleh mata kepala mereka merupakan suatu dalil dan bukti bahawa sesungguhnya golongan Yahudi itu telah mencapai satu tahap kezaliman, satu tahap permusuhan, satu tahap kedegilan yang yang sangat maksimum. Dan dakwaan mereka bahawa iman mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tergantung kepada mukjizat yang mereka minta adalah suatu dakwaan yang dusta belaka kerana itulah yang telah berlaku pada datuk nenek moyang mereka golongan Yahudi sebelum ini yang mempunyai tindakan dan tindak tanduk yang sama iaitu tetap tidak mahu beriman walaupun dibawakan pelbagai bukti dan mukjizat kepada mereka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada berperangai seperti perangai Yahudi ini ul billah اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته